Assalamualaikum guys, apa khabar semua? Semua-semua kena ya, sihat-sihat selalu. Okay, yeah boy. Alright. So video hari ni kita nak makeover lagi this one LC V8. Boleh ni juga? Boleh bagi jauh sikit? Jauh sikit kan bau. Okay tu, okay. Selainnya di hadapan dah. So saya nak ubah ini ni. Okay, fork. Fork dia HPSP. Right, HPSP Racing ni dah lowered dah katanya. Dan semalam poket dah bantu saya, dia dah tambah minyak. Tapi spring nak tukar. Nanti kalau saya rasa kalau nak sedap, saya akan tukar spring. Tak apa, nantilah. Tak buat masalah, kita passing dulu. Tapi kita kok dulu. Kita nak pergi lower tengok macam mana. Alright. So, kita buat sendiri ya ni. Kita tengok macam mana. Lepas tu, saya nak tukar disc lah. Okay, disc saya tak sure lah. Disc saya ni, saya ambil 267. Okay. So, ni disc dia. Kan. Ada bracket semua siap dah. Tak apa, kena buka tayar dulu. Baru kita boleh tahu ada disc sama saya tak. Okay, so ni disc ni tak original lah geng. So kita pakai ni lah. Baru lawa. Saya kata ni apa, brake injil. Saya baca ni INJL, tapi dia MJL tie loop. Okay, saya tak buat tadi ni apa nak buat tie loop. Okay, semua nak makeup lah. Sebab benda tu benda baru saya tengok. So fork dia tu saya nak rendahkan sikit. And then fork ni elok lagi geng. Fork terbaki ni elok lagi, memang elok, tak ada masalah pun fork ni. Cuma dia tak lowered, dia yang standard. So siapa minat, boleh roger, saya nak jual ni. Nanti saya buh dekat community lah. Nah, so siapa nak cari, boleh roger je. Okay, tengok kawan-kawan mau, dia pamit lah, tak ada, nampak pamit lah. Okay, alright. So casing engine masih belum lagi. Casing engine belum lagi, tak sempat lagi nak pergi kat Abasham nak buat. Okay, casing engine ni lah, saya kena pergi Abasham lah. So dia buat lah, saya support dia sikit. So dia spray. Lepas tu pun nanti saya nak tukar ni skru ni. Tak ada gold. Ni gold kan. Ni yang Lativo. Dia ada MJL. Nanti saya nak buat lah yang MJL punya. Okay, nak ganti semua. Yang ni nak spray. Tapi nanti dulu lah. Yang lain semua okay. Exhaust okay lagi. Exhaust, saya ada exhaust yang saya nak. Tapi buat masalah. Relax dulu. Model tak berapa keras. So layan-layan dulu. Kita layan mana yang boleh dulu. Okay. Kita bagi lower sikit lah. Okay. Sekarang ni tongkat tengah macam ni. So saya nak bagi lower sikit. Tengok macam mana. Kita tengok perbezaan nanti. Alright. Okay. So jom buka tayar apa dulu. Lepas tu kita teruskan lah kita punya pemasangan. Alright. Let's go. Okay, kita dah buka dah semua fork, rim. Lagi nak buka disc, saya nak buka dulu disc kan ni. Sama tak sama. So fork ni pun saya dah buka. So siapa nak beli ya, saya nak buat jualan. Kalau ada apa nak beli? Saya tak pakai fork lift, saya pakai fork lift. Oh, tinggi. Saya nak jual ni ya. Elok lagi, kondisi elok lagi. Spring semua dah tukar, minyak pun dah buat. Ini Abang Syam buat lah, fork ni. Okay, dah buat lama dah, cun elok lagi. So ini yang mana? Allah Abang, ni HPSP. Okay, beza dia sikit je geng. Yang saya tengok beza sangat sikit. Sikit sangat. Tapi tak apalah, kita tukar lah. Try pakai ni pula. Supaya ni saya nak jual. Ni pun cantik kan ni. Chrome. Bukan chrome, apa batang dia ni gold. Okay lah. So main dia dah buka disc. Saya kita buka disc. Saya nak buka disc dulu. Tengok macam mana. Baik, so jom kita buka disc dulu. Kita check. Sama ke dah? Sama lah ni 267 kan. Kita tulis tu. Kalau 267 lah ni. Selalunya kalau dia pilih kita, this 127 kan? Kalau LC4S standard main 220. Ya, 220. Lepas tu dia ada 245 Y standard main 245. Selalu dia pun 220 dapat upgrade 267. Yang hang je 5S yang main 267. Lepas tu hang punya fork hang special yang dia punya ni lain sikit kan? Harap sama 4S kan? Y tak sama? Y tak sama. Yelah, Y ni pun 245. Itu special yang bawa saya tahu. Semalam yang sembang dengan Kat bawa saya tahu. Sempoi. Okay. So, jomlah kita buka disc dulu. Kita tengok. Pemasangan. Lawa kau tak lawa? Tak
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Syamil test sebab dia test gila-gila sikit. Nak tengok saya ikat skru tu kita okey sebab semua tak ada torque, tak ada gun, kita pakai hand saja. Tapi boleh pergi rendah, pergi rendah sebab umbrella dua jari kan, kalau rendah sangat pula boleh pergi rendah, boleh sikit lah. Hujan dah turun. Okay, settle geng ah. Fuh, nampak solid. Lain macam. Handsome lah. Come on Syami. Tidak kacau Syami ni. Tapi effort tinggi lagi lah geng. Nanti kena pergi kat Abah Syam lah. Minta dia lay sikit bawah tu. Pak. Sebab saya pun lama tak pergi kat Abah Syam. Bagi rendah tu ya. Magat ada yang komen suruh pakai magat Y. Okey ya magat Y. Magat Y memang mesti V1. Apa beza? Aku lupa lah. Beza V1, V2, magat Y apa dia? V1 kecil sikit, V2 sak. Dia kembang. Magat, kalau aku kan ada macam magat potong. Magat potong ada. Aku tengok dekat Shopee. Ada je. Tapi kalau nak cari kalau biru ni ya. Okey, magat potong, biru kembang.
kalau nak kala-kala lain pun kena kena yang sesuai carbon lah. Maksud semua carbon, kalau hitam tak jadi. Sama dengan nak cari kala kot ni, takut biru ni memang lah tengok dalam Shopee biru macam sama. Lagi mana biru dia beza tak tahu. Baik pakai kap ni lah. So again, mark guard nanti saya cari tengok. Tapi ini solid lah geng. Oh dia. Jadi. Untuk saya solid. Ah solid hit eh. Solid. Dia buat apa? Nanti Syamil ada projek tau. Stand by me ya. Syamil ada projek tau. Eh, mana-mana. Okey lah. Cantik ni geng. Okay, so settle lah video kali ni. Tak ada apa-apa dah. Settle, screw pun dah gold. Nanti Daniel kata saya boleh buka sendiri. Nanti saya try. Nanti kita try, kita buka semua inner semua. Kita try tengok lah. Saya buka sendiri, kalau boleh buka sendiri saya spray sendiri lah. Tidak saya hantar kat Pesham lah. Yang ni nak kena buat tiger brand tu lah. Moncat tu lah. Kalau casing. Eh casing moncat tu lah no. Tiger brand baik aku beli yang ni. Siapa? Badrul Kalemik dia ada jual kot kan. Yang tukang carbon pun ada jual kot. Tapi RM50 kot tapi kuat lagi. Nak tengok lah, tengok model macam tu. Kita spray yang nanti saya try buka ni. Mereka tak bagi saya hantar bingkir ni. Mereka semua suruh saya buat sendiri. Apa sos kepada kau saya. Terima kasih. Saya tak tahu apa pun. Motor pun pak beli. Ke mana-mana? Ada. Anak pak. Anakku Sazali. Macam lagi yang di selawat lawa. Baru lawa. Okey. Okey sini ya. Oh, angle jadi ni, angle ni. Nampak hang. Oh handsome. Okay lah, video sampai sini lah. Settle tak ada apa ni. Ini just buka pasang tu je. So ada apa-apa lagi boleh komen. Apa lagi saya boleh buat, berkomen je. Nanti kita buat lagi. 125 saja tak ada apa dah. Mereka dah shock VA dah. 125 aku dia jadi orang tua. Dah tua, dia tua lagi. Ada juga yang duduk tunggu 116. Jangan modai 116. Kalau nah tak payahlah. Nanti lah. Alright, video sampai sini ya. Assalamualaikum. Bye-bye.